Why would I betray you? We all have our secrets. Filem No Time To Die adalah filem ke-25 dalam franchise James Bond. Kali ini diarahkan buat pertama kalinya oleh Kerry Joji Fukunaga. Antara siri atau filem pernah diarahkan beliau ialah True Detective untuk few season. Jadi untuk pelakon dan juga lakonan, kita ada Daniel Craig sebagai Bond, Lea Seydoux sebagai Madeleine, Rami Malek sebagai villain utama kali ini iaitu Lucifer Safin, Ana de Armas sebagai Paloma ada bantu Bond sikit dalam misi dia, dan yang terakhir Lashana Lynch sebagai Nomi. Spoiler alert, 007 yang buat pertama kalinya perempuan dan juga berkulit gelap. Hans Zimmer menjadi komposer untuk filem kali ini. Menarik, soundtrack yang dikompos oleh Hans Zimmer ternyata memang membantulah untuk babak-babak yang berdebarkan seperti aksi filem James Bond kan, biasalah. Dan lagu tema kali ini dinyanyikan oleh Billie Eilish. Wow, agak terkejut juga masa mula-mula dulu tahu Billie Eilish akan menyanyikan lagu tema Bond. Tapi surprisingly, lagu dia memang best dan memang fit the film perfectly lah. Jadi untuk jalan cerita dia pula, jadi Bond kali ni sebenarnya dia agak unik ataupun berlainan sikit lah. No Time To Die lebih memfokuskan kepada romance ataupun hubungan antara Bond dan Madeleine, dan dia kurang sikit aksi tu. Kali ni kita lebih didedahkan dengan sisi kemanusiaan ataupun kekeluargaan Bond berbanding dia sebagai spy ataupun assassin lah. Kalau dalam filem-filem sebelum ni, Bond memang totally sebagai spy yang womanizer jugalah kan, ada Bond girl. Tapi kali ni sedikit berbeza dan dia tak heartless macam dulu. Kita nampaklah sisi James Bond tu sebagai seorang yang lebih penyayang, dan itu korang kena tengok lah kenapa aku cakap macam tu. Macam aku cakap tadi, dia punya action tu kurang sikit kan, so dia punya fight dekat outdoor tu pun tak banyak lah macam filem-filem sebelum ni. Tapi still action dia memang terbaik lah. Ada adegan kejar-kejar kereta, motor semua, standard lah kan filem James Bond. Jadi villain kali ni kita ada Rami Malek sebagai Lucifer Safin yang ada kaitan dengan Madeleine. Tapi itulah agak mengecewakan sebab villain kali ni sepatutnya lebih powerful daripada sebelum ni. Spectre kita ada Christoph Waltz sebagai Blofeld. Dia boleh jadi lebih powerful tapi sayang tak jadi. Rami Malek punya mission tu agak besar sebenarnya, tapi sebabkan filem ni lebih fokus untuk memberikan farewell kepada Daniel Craig dan juga nak tunjukkan sisi penyayang Bond ni, so villain Lucifer Safin ni dia punya screen time pun tak terlalu banyak, dan dia punya perkembangan watak dia tu dan juga pengaruh dia terhadap jalan cerita filem ni pun tak besar sangat semacam villain-villain sebelum ni tau. Itu untuk jalan cerita, tapi secara keseluruhannya bagi aku, kalau kita comparekan filem No Time To Die ni dengan filem-filem Bond lakonan Craig yang lain daripada Casino Royale sampai Spectre, ia bukan filem terbaik untuk Bond lah. Bahkan ada fans yang cakap filem ni tak cukup Bond sebenarnya. Tapi kalau kita asingkan filem No Time To Die ni daripada franchise James Bond, dia memang sangat baik lah. Personal favourite aku masih lagi Skyfall lah kalau untuk filem-filem Bond yang dilakonkan oleh Craig ni, sebab dengan scene intro nyanyian Adele tu sangat-sangat best lah. Jadi siapa patut tengok filem ni? Jadi untuk peminat Bond, korang kena faham yang filem ni dia lebih kepada romance lah berbanding action yang macam sebelum ni, Casino Royale, Quantum of Solace dan sebagainya. So korang akan mungkin sedikit lah kecewa. Tapi kalau korang peminat filem action ataupun peminat filem Bond yang nak ada elemen romance tu, filem ni memang kena lah. So filem Bond ni sebenarnya agak sedih dan emosional lah bagi aku. Tambah pula dengan ini adalah filem terakhir untuk Daniel Craig, dan filem ni memang sangat sempurna lah untuk memberikan pengakhiran Daniel Craig sebagai Bond. Kalau korang nak rasakan kesedihan filem yang lebih kurang 3 jam tu dalam beberapa minit, korang boleh dengar lagu Billie Eilish No Time To Die tu. Bagi aku memang sangat-sangat sempurna. Siapakah antara calon yang korang rasa sesuai untuk next James Bond? Idris Elba, Tom Hardy, Henry Cavill ataupun Michael Fassbender? Jadi apapun, itu saja untuk ulasan aku bagi No Time To Die. Dan jangan lupa untuk minggu depan kita ada Ghostbuster Afterlife yang akan mula ditayangkan pada 2 Disember.